Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah, kita berada pada muka surat yang ke-114. Iaitu perbahasan, kalau ikutkan di sini perbahasan bernombor 5. Iaitu sunnah-sunnah ketika sujud. Yang mana kalau sebelum ini kita telah membincangkan sunnah-sunnah uh, apa ni ketika rukuk. Begitu juga ketika bangkit daripada rukuk iaitu ketika i'tidal. Ada beberapa sunnah yang telah kita bincangkan dan pada hari ini kita masuk selepas i'tidal maka kita dalam posisi solat maka selepas itu kita akan sujud dan kita akan bincangkan perkara sunnah di dalam sujud tersebut bukannya kita nak bincang secara detail perkara yang wajib sebab kita tahu sujud ini adalah rukun di dalam solat cumanya untuk kita kata mendapatkan kesempurnaan sujud tersebut Maka ini adalah sunnah-sunnah yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk apa? Untuk kalau boleh seupayanya kita meniru apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat ataupun dalam keadaan yang lebih tepatnya ataupun dalam perkara yang kita bincangkan ini iaitu ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang sedang sujud. Baik. Maka yang disebutkan yang pertama pada uh, poin A ini disebutkan <coughs> Disunnahkan bagi orang yang sujud untuk menjauhkan kedua lengan atasnya Dari kedua sisi lambungnya Demikian pula menjauhkan perutnya dari kedua pehanya Dan ini berdasarkan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Hainah radhiyallahu an yang mana dia menyebutkan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila solat iaitu dalam keadaan sujud itu maka beliau merenggangkan antara kedua tangannya sehingga tampaklah sehingga nampak putih ketiaknya tampaklah tu bahasa uh, Indonesia lah sehingga nampaklah putih ketiaknya baik maka sebenarnya dia adalah seperti mana yang kita bincangkan pada bahagian rukuk Iaitu Nabi SAW ketika rukuk Nabi akan mengembangkan sedikit tangannya Maksudnya mengeluarkan tangannya Maka begitu juga dalam keadaan apabila sedang posisi Nabi SAW sedang bersujud Maka yang disebutkan mengembangkan ataupun merenggangkan antara kedua tangannya Daripada orang kata apa Daripada kedua sisi lambungnya adalah Apabila seseorang itu apabila dia sujud Maka dia kembangkan begini tuan-tuan Tangan dia Kadang-kadang ada setengah orang dia, dia kuncup kan. Tapi Nabi SAW dia mengembangkan tangannya. Maksudnya kedua, dia, tu dia kata merenggangkan menjauhi posisi kedua lambung. Lambung kan kiri kanan ni. Maksudnya Nabi SAW kembangkannya. Dan ini juga berdasarkan hadis Maimunah radhiyallahu anha. Dia mengatakan apabila Nabi SAW sujud, Lalu andai seekor anak kambing bermaksud melewati kedua tangannya nescaya ia boleh untuk melaluinya. Maksudnya bila Nabi SAW alaihi wasallam mengembangkannya maksudnya ada ruang. Nak menunjukkan Maimunah je nak tunjukkan macam mana keadaannya kembangnya tangan posisi Nabi itu ketika dia sujud. Katanya kalau ada anak kambing lalu boleh lepas. Dan kalau kita sujud, kalau kita kuncupkan, kita rapatkan pada tak boleh lalu betul tak tuan-tuan? Tapi nak menunjukkan Maimunah je sebutkan sebegitu supaya nampak oh macam mana kembangnya tu besar mana, merenggangkannya tu besar mana. Maimunah kata kalau anak kambing lalu boleh lepas. Ha. Jadi kita boleh nampak itu adalah sunnahnya kalau kita solat maka jangan kita bukan jangan maksudnya sunnahnya adalah untuk kita kita kembangkan sedikit. Kita bukakan sedikit. Sebab itu dalam hadis ini juga bila dibukakan itu sehingga kan para sahabat nampak apa? Sehingga nampak putih ketiak Nabi. Kalau dikuncupkan tak nampak betul tak tuan-tuan? Tapi kalau dikembangkan maka nampak nak menunjukkan Nabi SAW merenggangkan kedua belah tangannya ini daripada kedua sisi lamb lambungnya. So itu adalah sun, sunnahnya. Cumanya kita sebutkan juga kali ini. Jadi disunnahkan untuk merenggangkan kedua tangan selama hal itu tidak mengganggu orang-orang yang berada di sampingnya. Samalah juga keadaannya macam kita bincangkan pada pertemuan yang sebelum ini dalam keadaan sedang rukuk. Rukuk pun sama. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam rukuk, tangannya menggenggam uh, apa ni? Uh, lututnya, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam akan kembangkan sedikit. So sama juga dalam keadaan sujud, kalau ada orang di kiri dan kanan, janganlah kita menyakiti orang di kiri dan kanan kita. Buat biasa-biasa saja. Jangan lebih-lebih kesian sampai siku kena muka orang sebelah. Tak pakai deodorant buat tu. Ha, ah, itu lagi Orang kata uh, bonus Orang kiri kanan tak selesa semayang Sedangkan dia nak buat yang sunnah Tetapi dia telah melakukan perkara yang haram Macam kita bincangkan Dia nak buat sunnah Semangat nak buat sunnah Tapi sebenarnya dia menyakiti orang di keliling dia Dan orang tak selesa Rasa terganggu dengan solat dan sebagainya Cara solatnya itu Maka sunnah bertukar boleh menjadi perkara yang berdosa pula Maka tengok kalau kita semayang seorang-seorang tuan-tuan semayang sunat kan. Kita ada ruang kita sendiri buat. Ataupun mungkin kita tahajud di rumah buat. Ataupun mungkin kalau ada ruang mungkin kita semayang jemaah kan. Ada ruang yang membolehkan untuk kita mengembangkan sikit. Kembangkan lah tak ada masalah. Jangan sampai mengganggu orang di kiri dan kanan di kanan kita. So disebutkan oleh penulis dia kata disunahkan untuk merenggangkan selama selama mana tidak mengganggu orang-orang yang berada di sampingnya. Sebagaimana yang telah dijelaskan dalam pembahasan merenggangkan kedua tangan ketika ketika rukuk. Baik. Seterusnya disebutkan juga di sini disunahkan juga ketika sujud untuk merenggangkan antara kedua peha dan tidak merapatkan keduanya. Ha ni pun sama. Sebab tu bila kita sujud, kita tak rapatkan peha kita, tapi kita merenggangkan. Bukanlah sampai terkangkang tuan-tuan, sampai lutut tu terbuka ke tidak. Merenggangkan maksudnya ada ada ruang di situ. Dan tidak merapatkan keduanya juga tidak menempelkan perut ke pehanya. Tuan-tuan perasan tak kadang-kadang ada orang dia sujud tu perut dia tu menempel kat peha dia. Maksudnya nak buat macam mana tuan-tuan? Uh, dia satunya dia tidak merenggangkan dan kemudian dia tak angkat badan dia. Bila orang seseorang tu bila dia tak angkat badan dia ketika mana dia nak sujud dia sebut. Bila dia menempel kan nampak macam ke bawah lah. Dia akan ke bawah. Sebab itu sunnahnya adalah satunya buka sedikit ada bukaan dan kemudian tidak menempelkan merapatkan perut ke peha. Ha. Akan tetapi menjauhkan kedua peha dari perutnya. Kerana apa? Berdasarkan sebuah hadis juga daripada Abu Humaid. Yang mana Abu Humaid melihat Nabi SAW solat dia kata apa? Apabila beliau sujud, yakni Nabi SAW Beliau merenggangkan kedua pehonya tanpa memikul beban perutnya sama sekali. Maksudnya uh, tidaklah menempel perutnya pada pehonya dan begitu juga peh. Apa ni? Tidak dirapatkan kedua peha tersebut. Baik. Dan begitu juga al Imam ash-Shaukani, rahimahullah. Al Imam ash-Shaukani ni Imam daripada Yaman, berasal daripada Yaman. Dia ada satu kitab yang disebut namanya kalau tuan-tuan tengok di bawah ini, na'ilul autar. Ini antara kitab yang uh, famous ataupun kitab yang masyhur dalam membahaskan hadis-hadis berkenaan dengan hadis-hadis hukum. Maka al-Imam Musyawikan disebutkan apa? Hadis tersebut menjadi dalil atas disyari'atkannya merenggangkan kedua paha ketika sujud serta mengangkat perut daripadanya. Maksudnya tak menempelkan, tak men tak mendekatkan perut dengan dengan paha. Tidak ada perbezaan pendapat mengenai hal tersebut. Maksudnya ulama je tak ada khilaf tentang perkara ni. Maksudnya semua setuju. Keadaannya dalam sujud itu adalah yang pertama tidak dirapatkan paha dan kemudian yang kedua tidak di, dirapatkan juga perut ke ke paha ketika mana dalam keadaan sedang sedang sujud. Baik. So ini adalah keadaannya ketika mana Nabi SAW sedang